Beh. Dia pilih beli jalan nanti. Okay. Okay. Mahal-mahal lah pun tu. Malu yang mahu ni lah pun tu. Tapi parbu. Kikulik kulik king kuling king king. Tabi, alik tadi alik. Kalau ipun ni mo ai. Buhek man lagi kah? Ah. Ha? Ah, usur bajut kah? Usur bajut kah? Very good. Very good. Ito ang tubig. Hmm? Habito.